dekat ni ni? Dekat Marine Brown. Marine Brown. Kita makan Mary Brown kan? Abang makan apa? Ayam. Ayam. Okay, kita ambil set ni. Set pelajar RM5.90 je. Ayam, air dengan kentang. Air, ayam dengan kentang. Wafah makan apa, Wafah? Sama juga. Tapi apa punya spicy lah. Spicy. Okay, yang ni cheese. Cheeseburger. Wow. Ni, yang ni kita ambil nasi kari, kari ayam. Kita makan light-light je. Sebab lagi kita nak pergi makan tempat lain. Dekat Mary Brown. Ni dia ada juga taman permainan kat sini. Ya, nampak house. Sedap ni. Panas. Sedap tak? Okay, cuba ambil satu. Sos dia tak sah? Tak ada sos. Mana abang? Apa dia? Sos. Ini cheeseburger. Wow, cheeseburger. Okay. Ambil satu cicah. Ambil satu cicah. Wow, sedap. Sedap apa? Kita makan sebelah nasi ayam kari. Krip dia. Kari. Nak lagi nasi dia? Nak. Kau nak nasi? Nak. Gambar ni kan? Dia kari ni tu okey. Sedap. Sedap. Besar tak? Mary Brown. Besar dia. Tengah panas dia. Panas. Oh, kuat. Kuat lasak-lasak kan. Lasak-lasak. Tak buat video. Video. Masih berasak-lasak pun. Kan. Macam mana gaji ni? Ayah. Ayam dia well marinate sedap. Tapi pun panas dia. Bau masak. Makan yang kari. Nasi kari. Kari atuk. Kalau tak mamak je kan. Jadi kita makan ke Mary Brown. Untuk set ni RM9.90. Dengan nasi kari. Oh, masak-asak je. Set apa? Berbalai jimat? Set jimat? Set jimat. Nasi je. Nasi kecil.
Jadi tak sikit je. Rasak-rasak ni. Rasak-rasak. Dengan W Sibling. Okay, terima kasih. Jangan lupa like, share, comment dan subscribe.